Oh, Cik Piu. Lagu mana? Nampak letih lorak ni. Ada berah je. Kata berah pun tak apalah bagi nasi je. The next day. Nak gula. Royak nak gula. Alah cari hati. Minyak motor. Allah. Oh, tak apalah kita akan ambil dah sebentar. Aduh, mai agak ayak agak. Tomorrow. Assalamualaikum. Wai bei. Wai bei. Ha ha. Wai bei. Oh, mai pulak lah ke mana? Eh, nak bayar we. Anak sekolah pun YB kena mikir. Habis berah tu benar lah. Minyak motor pun YB. Eh, aku mikir kak. Kalau YB berlaku selok lah YB je. Oh, hei, kak aku ni malah undi mai YB. Undi orang lain lah. Oh, macam. Ni main dengan rakyat. Kita tolong. Payah. Tak tolong mencok. Eh, pai, pakat jadi YB belakang lah. Oh,